Fun time with me. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z. Yuk belajar huruf satu persatu. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Belajar huruf dan benda. A. Anggur. B. Buku. C. Cangkir. D. Domba. E. Ember. F. Foto. G. Gunting. H. Helikopter. I. Iguana. J. Jagung. K. Katak. L. Lampu. M. Mangga. N. Nanas. O. Obeng. P. Palu. Q. Quran. R. Rusa. S. Semangka. T. Tomat. U. Udang. V. Vas. W. Wortel. X. Silopon. Y. Yoyo. Z. Zebra.